Hai, assalamualaikum. Hari ini aku nak masak makaroni ayam salai. Bukan daging salai, tapi ayam salai. Okey, cara-cara mengaja, kita letakkan air. Masukkan sedikit garam dan masukkan brokoli, okey. Kau boleh steam brokoli ataupun rebus macam apa. Rebus-rebus saja, simple. Aja sihatkan walaupun tak sebenarnya. Okey, seterusnya masukkan minyak sedikit. Letak sedikit bawang putih dan juga hirisan cili padi. Kalau nak pedas, boleh campur. Setu goreng. Okey, seterusnya masukkan sedikit sos. Boleh guna sos prego. Tak guna arah macaroni cheese tu. Apa-apa je favorite korang. Kalau kental, boleh tambah sedikit air ataupun susu. Okey, lepas tu aku guna ayam salai yang kita punya minggu ni. Kalau boleh pakai ion, aku pakai ion, simple je, senang. Bila masak, so boleh potong-potong kan. Masukkan dalam sos carbonara tu. So, gaulkan sahaja. Dan jangan lupa letak sedikit garam dan juga lada hitam. Akhir sekali letakkan makaroni yang sudah direbus. Dan apa lagi, gaulkan sampai semuanya merata. Dan kalau kau yang jenis rajin, korang boleh susun brokoli yang telah direbus atau steam tu di dalam pinggan dan letakkan makaroni di atas tengah-tengah. So nampak cantik sikit, barulah sekiranya kan.